地方政府发展部长尼可敏昨天在国会下院为2024年财政预算案进行部门总结。公正党旺沙马州国会议员扎西哈山呢就建议地方政府发展部检讨人民组屋限一单位一停车位的政策。他指由于停车位太少，所以呢导致拥有两辆轿车以上的家庭需要将另外两车停放在路旁，并造成了交通堵塞的情况。而尼可米呢在回答时就形容这根本啊是先有蛋还是先有鸡的问题。Sebenarnya isu ini adalah chicken and egg issue.Kita bagikan lebih parking, maka tidak menggalakkan penggunaan pengangkutan awam. Dan ini kita akan kaji semula. Dan sekiranya mereka mampu beli 3-4 biji kereta, saya rasa mereka mungkin tak layaklah untuk duduk di PPR. Patut beri peluang kepada orang lain untuk duduk di PPR. Untuk PPR yang tadi sebut tadi adalah 750 kaki.Jika tidak silap saya, dulu hanya 660 kaki saja. Adakah 760 kaki 3 bilik? Ya. Ataupun minimum 3 bilik, 2 bilik air. Jadi ya, saya dah pergi tengok semuanya. Terlalu sempit. Kalau 3 bilik untuk 760 kaki memang ruang tamunya kecil dan juga dapur pun sempit. Adakah ini akan revise balik tentang saiz yang sepatutnya? Okay. Saiznya dia berkaitan dengan kos juga. Kosnya sebenarnya PPR merupakan satu program perumahan sosial. Okay, demi menjaga keadilan kepada rakyat. Setiap rumah PPR, setiap unit, dianggarkan kosnya lebih kurang 250 sampai 300 ribu. Tapi, rakyat yang layak menerima PPR, dia hanya membayar 45 ribu untuk sebuah rumah bernilai 300 ribu. Dengan kata lain, setiap unit rumah PPR, kerajaan bagi ampau ataupun subsidi sebanyak 250 ribu, hampir. Ini merupakan satu limpahan kurniaan yang amat dengan semangat rahmah. Dan saiznya memang kita nak pastikan. Jika kita bagi 2 bilik, ada pula pasangan yang bising. Katakan 2-4 anak, 2 orang lelaki, 2 orang perempuan nak duduk mana? Kita pun tak nak perempuan dan lelaki duduk dalam bilik yang sama. Oleh kerana itu, kita tetapkan saiznya 3 bilik. Satu master bedroom untuk ibu bapa. Satu bilik untuk anak lelaki. Satu bilik untuk anak perempuan. Ini adalah saiz minimum spec yang telah pun ditetapkan oleh KPKT.